Okey, kita boleh mulakan kuliah kita. Surah Al-Baqarah ayat 185. Dah jumpa dah? 185 ya. Mula dengan ayat Syahrul Ramadan. Yang dah buat kerja rumah boleh buat saya makan. Wajib manzili. Wajib manzili. Okey, boleh catatkan dan buat saya makan. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Allazi, yang. Unzila, telah diturunkan ia kena sebut. Fihi, ya, padanya. Al-Qur'anu, akan Al-Qur'an. Akan Al-Qur'an. Hudan, ya, sebagai petunjuk. Linnas, bagi manusia. Wa bayyinatin, dan beberapa keterangan. Minal huda, daripada petunjuk. Wal furqan, dan pembeza. Faman, maka barang siapa. Syahida, telah menyaksikan ia. Minkum, di antara kamu. Asyahra, akan bulan. Fal yasumhu, maka hendaklah ia berpuasa akannya. Maka hendaklah tu lam tu ya. Nak kenal lam hendaklah tu, lam tu tanda mati. Tapi dengan syarat awalnya janganlah ada alif. Kalau al, itu dah ma'rifah. Al-kitab, itu bukan makna lam tu hendaklah. Dia lam saja. Tanda dia mati macam tu, itu maknanya hendaklah. Yang kita hafal, lam ni nama lam amar. Yang kita hafal tu lam apa? Lam amar. Ni lam amar ni. Hendaklah, ya. Maka hendaklah ia puasa akannya. Waman, dan barang siapa. Kana, adalah ia. Maridon, sakit. Atau ala, atas. Safarin, perjalanan. Fa'iddatun, maka hitungannya. Min, daripada
ayyamin ukhar, hari-hari yang lain. Yuridu, ia berkehendak. Allahu, oleh Allah. Bikum, dengan kamu. Al-yusra, mudah. Bukan kemudahan. Tak mudah. Wala, dan tidak. Yuridu, ia berkehendak. Bikum, dengan kamu. Al-usra, susah. Walitukhmilu, dan supaya kamu sempurnakan. Ini lam ni, bila pada fi'il pula depannya, lam ni makna supaya. Lam ni yang kita hafal namanya lam kai. Yang kita sebut lam kai tu, lam kai, lam juhud kan. Ini lam kai namanya, supaya. Ya? Yang kita hafal ke yang kita tak hafal? Walitukhmilu, dan supaya kamu sempurnakan. Al-iddata, akan bilangan. Walitukabbiru, sama juga. Dan supaya kamu besarkan. Kamu besarkan Allah, akan Allah. Ini lam kai juga. Ya. Allah, akan Allah. Ala, atas ma, apa yang. Hadakum, telah memimpin ia akan kamu. Telah memimpin ia akan kamu. Wala'allakum, dan mudah-mudahan kamu. Tashkurun, kamu bersyukur. Belajar harfiah ni ikut kaedah sinilah. Kalau misalnya kata la'allakum ni, kita terjemahkan mudah-mudahan, tulislah mudah-mudahan. Esok kalau jumpa la'alla, mudah-mudahan. Jangan ubah moga-moga. Ya, asyik raba ya, ya. Mudah-mudahan, ya, tulis, ya. Tashkurun, kamu bersyukur, ya. Okey, sekali lagi kita ulang sama-sama. Bulan Ramadan yang telah diberikan padanya akan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan beberapa keterangan daripada petunjuk dan berbeza, maka barang siapa telah menyaksikan ia di antara kamu akan bulan, maka hendaklah ia berpuasa akannya. Dan barang siapa adalah dia sakit atau atas perjalanan, maka golongannya daripada hari-hari dia berjaya dari Allah dengan kamu mudah dan tidak dia dalam
Ya. Baik, saya masuk mula. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Ramadan ni, ya, berarti, ya, harun syadid, panas sangat. Itu makna Ramadan. Sebab itu, ya, bulan Ramadan ini, ya, jatuhnya pada bulan yang apa? Sangat panas. Ya, kalau bulannya tak panas, orangnya panas. Ya, puasa panas barannya. Ya. Jadi itu dikatakan Ramadan. Ya. Allazi unzila fihil Quran. Jadi kelebihan bulan Ramadan ni diturunkan apa? Al-Quran. Ya. Diturunkan Al-Quran. Ya. Hudan linnas, petunjuk bagi manusia, wabayinatin, dan beberapa keterangan, minal huda, daripada petunjuk, wal furqan, dan pembeza. Al-Quran juga namanya Al-Furqan. Al-Furqan tu maknanya apa? Pembeza. Membezakan mana hak, mana batil, ya, mana halal, mana haram. Itu Furqan namanya. Sebab itu dalam Taurat pun ada Furqan, dalam Injil ada Furqan, dalam Quran pun ada Furqan. Ya. Diterangkan, ya, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, ya, katanya hadis ini berbunyi, bersabda Rasulullah SAW, unzilat suhufu Ibrahim fi awali lailah min Ramadan. Diturunkan suhuf atau lembaran-lembaran kepada Ibrahim, Nabi Ibrahim, pada awal malam Ramadan. Wa unzilatit Taurat, dan telah diturunkan Taurat, ya, li sittin madaina minar Ramadan. Dan diturunkan Taurat pula pada 6, ya, pada tanggal 6 Ramadan. Ya, 6. Wal Injil, dan Injil pula li salasa asyrata khalat min Ramadan. Dan Injil pula diturunkan pada 13 Ramadan. Wa anzalallahu al-Quran, dan Allah turunkan Al-Quran li arba'in wa ishrin. Diturunkan Al-Quran pada 24, ya, khalat min Ramadan, pada 24 Ramadan. Ya. Nah, mana semuanya apa? Semuanya pada bulan Ramadan. Jadi bulan Ramadan itu bulan yang dikatakan bulan barakah. Ya. Nuzul Quran, ya. Tak tahulah tu macam mana, ya. Ya. Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Ya. Maknanya apa? Sesungguhnya kami turunkan akannya, itu Al-Quran, pada malam Qadar. Malam Qadar, ya. Ini surah Qadar pun menerangkan begitu. Mana diturunkan pada malam Qadar, ya. Kita sebut malam Lailatul Qadar, dah malam lagi, ya. Kita ingatkan Lailah tu apa? Malam. Tak payah sebut malam lagi, ya. Malam Qadar, ya. Ketentuan. Jadi, ya, malam Qadar tu malam ganjil, kan, ya. Pada malam ganjil, ya. Dalam surah Duhan dikatakan inna anzalnu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami telah turunkan dia, itu Al-Quran, pada malam yang diberkati, malam yang barakah. Ini pada surah Duhan, ya, ayat 3. Jadi terbuktilah bahawa, ya, bukan hanya Al-Quran saja diturunkan pada bulan Ramadan, ya, tetapi, ya, bahawa Taurat, Zabur, Taurat, Injil, dan juga Suhuf diturunkan pada bulan Ramadan. Ya. Dia turun daripada Baitul Izzah ke rumah apa? Ya. Kalau pada Rasulullah dia 13 tahun.
Maknanya Al-Quran ini daripada Lauh Mahfuz, ya Allah turunkan ke langit dunia. Ya, Allah turunkan ke langit dunia, ya, dikatakan sebagai Baitul Izzah. Baitul Izzah. Kemudian daripada langit dunia diturunkan beransur-ansur, ya, kepada Rasulullah SAW selama 23 tahun. Ya, selama 23 tahun. Kalau kita boleh habiskan Quran 23 tahun, okeylah. Sama dengan apa? Turunnya Al-Quran. Ya, ya, insya-Allah panjang umur, ya. Kalau tak syahid dulu, ya, Quran tak khatam, kita yang khatam dulu masalahnya, ya. Ya. Baik, ya. Ini cerita mengenai bahawa Allah turunkan Al-Quran pada bulan Ramadan, dia menjadi petunjuk bagi manusia dan jadi, ya, penerangan daripada petunjuk itu. Dan di dalam Al-Quran itu ada furqan, ada pembeza. Pembeza ni mana? Pembeza menerangkan yang hak dengan yang batil, ya, menerangkan yang salah dengan yang benar, ya, di situ. Baik, sambungannya, faman syahida minkumus syahra, maka barang siapa telah menyaksikan ia di antara kamu akan bulan, falyasum, maka hendaklah ia apa? Hendaklah ia berpuasa. Ya. Ini kena faham ni ayat ni. Ya, oleh kerana Allah Ta'ala turunkan, ya Allah yang maha mengetahui, ya, dia turunkan Al-Quran ini. Kalau seandainya, ya, bukan Allah turunkan, sudah tentulah fokus ayat ini untuk negeri Arab saja, ya. Tetapi oleh kerana Al-Quran ini datang daripada Yang Maha Esa, itu Allah, jadi turunnya tadi, bila kita baca ayat yang faman syahida minkumus syahra falyasum, menunjukkan negeri yang Nabi sendiri tak sampai ke situ pun terkena dengan tafsiran ayat ini. Baik, saya terangkan, ya, satu persatu. Syahidah, barang siapa telah menyaksikan ia, mana dia sudah berada, ia berada dalam bulan Ramadan. Dia sudah berada dalam bulan Ramadan. Contoh macam orang yang berdekatan dengan kutub utara, kutub selatan, yang terkadang tak tahu mana siang mana malam contohnya, ya, hitungannya kadang tak sama dengan kita, maka dia ikutlah puasanya tadi kepada negara yang berdekatan dengan dia. Jadi bila dia dah masuk dalam bulan Ramadan, dia pun berpuasa, ya. Jadi tengok perkataan ini, syahra dengan syahidah. Ini boleh dibincangkan. Syahra maknanya bulan ini ialah hitungan 1 sampai kepada 30, itu adalah hitungan bulan. Bulan yang di atas kepala kita tu, kalau bulat namanya qamar, qamariyah. Bila qamariyah ni bulan penuh. Bila anak bulan, hilal. Di sini dia tak mengatakan hilal, dia mengatakan bulan, ya. Jadi masalah bahasalah, bahasa kita pula, ya, semua dipanggil bulan. Yang bulat di atas bulan, hitungan 130 bulan, ya, pun datang bulan, pun disebut bulan juga, ya. Jadi tak ada satu bahasa. Macam Arab, kalau anak bulan disebut apa? Hilal, ya, hilal, ya. Yang penuh qamar ataupun qamariyah. Itu bulan penuh lah, qamariyah, ya. Jadi sekarang Allah katakan di sini, barang siapa telah menyaksikan ia, bahasa syahidah ni ialah menyaksikan secara ilmu. Faham tak? Menyaksikan secara ilmu, bukan secara mata. Kalau secara mata, ro'ah. Bahasa gunakan melihat mata ni, gunakan apa? Ro'ah. Faman ro'ah, contohnya faman ro'ah, itu boleh. Barang siapa telah melihat ia, ya, al-hilal contohnya, akan bulan, barulah melihat anak bulan, ya. Tapi di sini menyaksikan,
Menyaksikan ni cara ilmu. Contoh, bahasa syahidah. Asyhadu alla ilaha illallah. Gunakan syahidah kan? Asyhadu alla, aku bersaksi bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Kita lihat Allah tak? Dalam ilmu, ya, ciptaan langit dan bumi dah cukup membuktikan Allah wujud. Itu namanya syahidah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita juga bersaksi dengan syahidah juga. Wa asyhadu anna, ya, dan aku bersaksi. Itu juga menunjukkan bahawa kita tak melihat Nabi, tapi buktinya Islam, hadis, Quran sampai kepada kita dah cukup membuktikan yang Nabi secara ilmunya, ya, Muhammad itu benar, wujud, ya. Oh, kita tak pergi ke stesen LRT contohnya, tapi kita tahu 7, 8, 9, 10 masa dia sampai. Pukul tidak 1 jam contohnya sampai. Kita tahu, tapi kita tak pergi situ. Kita tahu dah sampai. Itu namanya syahidah. Bahasa syahidah, ya. Kalau kita lihat dengan mata disebut apa? Ra'ah, kita lihat, ya. Sebab itu barang siapa yang menyaksikan dengan ilmunya dia dah masuk bulan itu, maka hendaklah ia berpuasa. Contohnya dia tidak dapat melihat bulan, tapi dalam perhitungan ilmunya, macam sekarang terkenal dengan ilmu apa? Falak. Ilmu falak. Ilmu falak mengatakan dia dah masuk satu apa? Ramadan. Pada ilmu tadi dia dah masuk Ramadan, bermakna dia berpuasa. Itu namanya ilmu, walaupun tak dapat melihat bulan, tapi dalam hitungan tadi dah masuk. Itu namanya syahidah. Ya, syahidah, ya. Tapi nak lihat tu nak puaskan lagi. Nak puaskan lihat. Zaman Nabi dulu, Nabi tak pernah lihat pun. Orang kabarkan, ya Rasulullah, ya kami dah melihat anak bulan. Ya, Rasulullah pun besok istiharkan, ya, kita berpuasa. Ya. Yang melihat tu kadang orang Arab Badui, ya. Dah melihat, ya. Jadi kita ni sejak tengok anak bulan rasanya tak pernah jumpa anak bulan. Bapa bulan je yang jumpa, ya. Jadi dalam pengertian syahidah ni bukan lihat mata, lihat cara apa? Ilmu. Ya. Negara-negara lain, ya, mereka tak gunakan ru'yah. Mereka gunakan, ya, tak gunakan ru'yah, mereka gunakan falak. Ya, dia dah masuk satu Ramadan dia puasa, dia masuk satu Syawal dia hari raya. Ya. Kita masih lagi mempertahankan apa? Ru'yah, ya. Jadi tak apalah kita nak pertikaikan, ya. Tak perlu kita nak pertikaikan, ya. Tapi bahasa atau tafsirannya mengenai syahidah tu saya bagi tahulah. Ya, makna syahidah di sini bukan ro'ah. Faham tak? Kalau ro'ah apa? Melihat. Kemudian al-asyahro bukan komar. Asyahro ni hitungan. Kamu dah masuk hitungan bulan apa? Ramadan, kamu pun berpuasa. Tu maksud ayat sini. Sebab itu ayat ni bila kita tafsirkan, kita fahami, memang ayat ini bukan daripada Nabi. Kalau daripada Nabi sudah tentu fokus dia hanya kat Mekah saja. Tapi ni ya daripada Allah. Jadi fokusnya seluruh alam. Ya, tempat yang tak ada nampak bulan pun, dia dah masuk bulan apa? Ramadan, dia pun puasa. Macam tu, ya. Ru'yah tu melihat. Bahasa ru'yah tu melihat. Ro'ah, daripada ro'ah tadi, ya. Saya tak boleh lupa pasal tengok ru'yah ni. Sampai kecoh negara kita pasal tengok bulan ni. Besok raya ke tak raya? Raya ke tak raya? Ya, lala Perak raya, Johor raya, kalang kabut negara kita. Ya, pernah berlaku kan macam tu kan? Ya, semua dah siap rendang dah apa, tak raya pula besok. Ya, kecoh betul jadinya kan? Biasa. Ya. Ya. Baik, ya, kita teruskan lagi. Wa man kana
Maridun aw ala safarin, dan barang siapa adalah ia sakit atau atas perjalanan, fa indatum min ayamin ukhra, maka hitungannya daripada hari-hari yang lain. Ini nak memberitahu lagi, nak mengulang balik ya, bahawa kalau sakit ya, yang tak boleh nak berpuasa ya, tak payahlah puasa ya, berubatlah dulu, dah sehat sambung puasa lagi ya. Orang musafir pula ya, kalau dia boleh mampu untuk berpuasa ketika musafir, puasalah. Kalau tak mampu ya, geram sangat dengan ABC ke ya, ya, boleh buka ya, boleh buka ya, syaratnya dia musafir ya, alasan dia musafir boleh ya. Sebab zaman Nabi dulu pun ada berlaku macam tu. Sebagian mereka berpuasa, sebagian mereka tidak berpuasa, dan yang berpuasa pula tak mencela yang berpuasa, yang tak puasa sebab musafir. Mereka berpegang hukum macam tu ya. Ada satu riwayat saya boleh baca sikit ya. Katanya kharajna ma'a Rasulullah, katanya mengikut hadis sahih Bukhari, sahih Muslim yang diriwayatkan oleh Abu Darda, katanya kharajna ma'a Rasulillah sallam, kami keluar bersama Rasulullah fi syahri Ramadan fi hari syadid, dalam bulan Ramadan yang sangat panas ya. Katanya ya, sehinggalah ya, katanya sampailah salah seorang di antara kami meletakkan tangannya di atas kepala kerana panas sangat menyengat ya. Tidak ada di antara kami yang ya, tidak ada di antara kami yang berpuasa, orang ramai tak puasa ya, katanya melainkan illa Rasulullah SAW wa Abdullah bin Rawahah, kecuali Rasul dan Abdullah bin Rawahah yang puasa, yang lain tak puasa, tak tahan, panas sangat ya. Ini hadis ya, diriwayatkan oleh Sahih Bukhari Muslim. Pada masa itu ya, yang berpuasa, ada sebagian hadis itu yang berpuasa tak mencela yang tak puasa. Jadi kita berpegang macam tu lah, macam kita musafir tapi kita tahan berpuasa kan, tak apa, tak ada salahnya ya. Berbeza dengan sakit. Kalau sakit tak boleh terus tahan sakit kita untuk mempertahankan puasa, tak boleh. Itu dah berdosa, dah salah. Kita menyeksa diri kita ya. Kita kena berbuka, berubat ya, dah elok baru kita sambung puasa balik. Musafir tak ya, musafir dibolehkan puasa atau tidak berpuasa ya. Jangan makan di hayat ramai, masuk kereta mayat nanti ya. Alasan musafir pun masuk kereta mayat juga ya. Masuk keranda juga ya. Ya. Macam mana? Bak malu ya, bak malukan orang tak puasa, yang menunjuk-nunjuk ke hayat ramai. Buat apa ya, kalau dia pun menyuruh lah ya, walaupun tak ada kelonggaran tak berpuasa ya. Ini tunjuk-tunjuk pula ya. Baik. Wa man kana maridan, macam mana? Zaman Rasulullah. Bukan Abu Darda, Abdullah bin Rawahah. Abdullah bin Rawahah. Ya. Oh, baik. Hadisnya Abu Darda yang bawa. Ya. Ya. Dari tak adalah dia meriwayatkan ya, bagi tahu ya. Jangan tuduh-tuduh. Janganlah tuduh. Janganlah tuduh-tuduh. Ya. Alah, kalau kita ada pun kita sama dengan orang tu, tak puasa juga ya. Ya. Baik. Kemudian fa'iddatu min ayamin ukhar, untuk orang sakit, untuk orang musafir, maka hitunglah hari-hari yang lain. Bila dah sehat, gantilah pada hari-hari yang lain ya. Jadi dikatakan ganti-ganti hari yang lain ni boleh ke berterusan ataupun selang-selang. Ini terpulang ya, mana boleh
Ya, asal kewajipan tu ditunaikan, hutang kita tetap bayar. Macam itulah. Ya, wa man kana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ia berkehendak oleh Allah dengan kamu mudah dan tidak ia berkehendak dengan kamu susah. Maksudnya Allah tidak menghendaki supaya kamu jadi susah, Allah suruh kamu senang. Tengok. Ya, Allah memudahkan kamu, bukan menyusahkan kamu. Ya, dalam keadaan sakit tadi paksa berubat dulu. Ya, dah sehat sambung. Dalam pahala kita puasa ganti lain daripada bulan Ramadan. Okey. Dengan kita berpuasa dalam bulan Ramadan. Beza. Dalam segi pahala, pahalanya sama. Maknanya kalau hutang 50%, 50% bayar, itu sama ya. Sama dia punya pahala dia. Ya. Sebab hutang kan. Ya. Hanya nikmat berpuasa pada bulan Ramadan itu tak sama nikmatnya kita rasai pada bulan bukan Ramadan. Ya. Lagi susah nak buat. Ya. Tapi perempuan biasalah, senang. Ya, sebab dia sudah terlatih. Ya. Ya. Baik. Ya. Sama lagi. Walitukmilul iddata, dan supaya kamu sempurnakan akan hitungan. Maksudnya yang tak sempurna tadi bila kita ganti pada bulan lain, ya, maka jadi sempurnalah hitungan tadi. Ya. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, dan supaya kamu besarkan akan Allah atas apa yang telah ia pimpin akan kamu. Ya, pada malam raya kita pun besarkan Allah, bertakbir, membesarkan Allah Ta'ala sama-sama. Wala'alakum tashkurun, dan mudah-mudahan kamu apa? Kamu bersyukur. Ya. Takbir Ramadan dengan takbir raya haji ni kan. Ya. Takbir Ramadan cuma pagi tu aja. Malam dengan pagi. Ya. Hari raya puasa, hari raya haji 4 hari. Ya. Jadi sedangkan kalau kita tengok Ramadan tu sebab 1 bulan, raya haji tu kita ibadat sebulan. Raya haji 4 hari 4 hari tu yang orang hukum. Jadi di situ adalah sunnah. Sunnah yang kita tidak perlu kita pertikaikan, ya, sunnah yang memang disunahkan oleh Nabi SAW, ya, bahawa takbir hari raya puasa, ya, daripada terbit nampak, ya, Syawal sampailah habis solat, ya, ya. Kemudian, ya, untuk solat Idul Adha, ya, sampai 4 hari contohnya. Jadi di situ sunnah yang disunahkan oleh Nabi, jadi tak perlu dipertikaikan. Sebab itu hari-hari tasyrik kita boleh menyembelih lagi pada hari kedua, ketiga, ya. Itu hari-hari tasyrik. Jadi di situ tidak perlu dipertikaikan, ya. Itu memang sunnah dia. Ya. Walaupun kita puasanya sebulan, ya, tak mesti takbir sebulan, tapi boleh raya sebulan. Ya. Puasa sebulan, raya sebulan. Itu pun ada telajak juga rayanya. Ya. Ada pula, ya, jamuan raya qadaan pun ada. Ya. Yalah, itu dikatakan qadaan. Ya. Ya. Baik, ya. Kita sambung lagi. Wa iza, dan apabila sa'alaka, telah bertanya ia akan engkau. Bertanya kepada engkau. Telah bertanya ia kepada engkau, ya. Akan engkau, kepada engkau atau akan engkau itu sama, ya. Yang bertanya itu sa'alah saja, ya. Itu nak tahu dhamir ka tu, ya. Ibadi, oleh hamba-hambaku. Yang aku tu pada ya dia. Hamba-hamba kami, ibadina. Ya. Anni, dari hal aku. Dari hal aku.
Fa inni, maka sesungguhnya aku qaribun, hampir. Ujibu, aku perkenankan. Dakwata, seruan. Ad-da'i, orang yang menyeru. Iza, apabila. Da'ani, telah menyeru ia akan daku. Ya, telah menyeru tu da'a saja. Ni tu asalnya nun ya. Nun ya. Ya tu dihilangkan, tapi baris dikekalkan. Nun bawani. Ya, tu asalnya nun ya mati bawani. Ya. Telah menyeru ia akan daku. Fal yastajibu, maka lam tu lam apa tadi? Lam tanda mati, lam apa namanya jadi? Salah. Lam amar. Ya, lam kai baris bawah. Ya. Kalau lam amar tanda mati macam ni. Bila jumpa lam macam ni, terjemahkan hendaklah, maka hendaklah yastajibu, mereka perkenankan. Mereka perkenankan. Li, bagiku. Wal yu'minu, waw tu apa? Dan. Lam tu lam amar. Apa makna lam amar? Hendaklah. Apa maknanya? Dan hendaklah mereka beriman. Ya, wow, tunjukkan mereka tu. Mereka beriman denganku. La'allahum, mudah-mudahan mereka yarshudun, mereka terpimpin. Mereka terpimpin. Ulang sekali lagi. Dan apabila ya, semak semula. Ayat ini betul-betul di tengah-tengah ayat puasa. Atas bab puasa, bawah bab puasa, tengah-tengah dia diletak ayat ini. Ini nak menunjukkan bahawa bulan Ramadan bulan mustajab berdoa. Ya. Bulan yang terbuka pintu rahmat Allah. Ya, bulan mustajab. Sebab itu ayat ini betul-betul diletakkan antara bab puasa. Atas ayat puasa, bawah pun ayat puasa. Ya. Tengok, perhatikan, wa iza sa'alaka ibadi, dan apabila telah bertanya ia kepada engkau ya Muhammad, ibadi, oleh hamba-hambaku, anni, dari hal aku, fa inni qarib, maka sesungguhnya aku hampir. Ya, Nabi suruh memberitahu kepada umatnya. Kalau seandainya umat tu tanya tentang Allah, Allah sudah bagi tahu dengan Nabi, cakaplah aku ni hampir. Kata Allah hampir. Jadi hampir ni kita nak faham terjemahan hampir, dalam Quran kita akan jumpa perkataan bersama. Dalam Quran kita berjumpa perkataan hampir.
bersama kamu. Contoh ayat bersama kamu, innallaha ma'al ladzina taqau walladzina hum muhsinun. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang bertakwa dan orang-orang yang berbuat baik. Ya. Ini surah An-Nahl ayat 128. Ya. Bersama di situ. Ya, ayat yang bersama lagi dalam surah Toha ayat 46. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Sesungguhnya aku bersama engkau berdua, wahai Musa dan Harun. Aku mendengar dan aku melihat. Ya. Dalam ayat lain, nahnu aqrabu min hablil warid. Sesungguhnya ya, kami lebih hampir daripada urat leher kamu. Jadi kena faham terjemahan-terjemahan, ya, perkataan hampir, bersama, ya, apa maksudnya. Baik. Tafsiran hampir bersama, Allah hampir kepada kamu, Allah bersama kepada kamu. Ya, tafsirannya pertama tulis ilmunya. Pertama apa? Ilmunya. Kedua, ya, pendengarannya. Ketiga, penglihatannya. Itu kena faham. Maksudnya, yang bersama, yang dekat dengan kita ialah ilmu Allah. Pendengaran Allah meliputi segala-galanya. Penglihatan Allah tidak terbatas. Ya, itu yang dekat dengan kita, yang hampir dengan kita, yang bersama dengan kita. Ya, bukan zat Allah. Ya, itu kena faham. Ya, bukan zat Allah. Yang hampirnya ilmu Allah, muhitum, meliputi. Ya, bil kafirin, terhadap orang-orang kafir. Contohnya muhitum bil kafirin. Ya. Jadi ya, yang meliputi ilmu Allah. Ya, yang dekat tu ilmu Allah. Yang bersama ilmu Allah. Ya, lagi pendengaran Allah dan penglihatan Allah. Sebab itu Allah kan bersifat As-Sami, maha mendengar. Al-Ali, maha mengetahui. Ya, Al-Basir, maha melihat. Ya, kita punya penglihatan terbatas, kita pun pendengaran juga terbatas. Ya. Kalau kita tafsirkan dalam keadaan sekarang ini, ya, kita boleh melihat perlawanan di luar negara, perlawanan bola di luar negara dalam satu masa. Dia tengah lawan, kita boleh tengok kat sini. Ya, ilmu tak ilmu tu? Ilmu kita boleh lihat. Ini baru ilmu sedikit diberikan kepada manusia. Ya. Kemudian kita punya handphone, kita boleh telefon sampai luar negara sana. Ya. Contohnya, itu ilmu yang sedikit Allah berikan kepada kita. Tapi Allah Ta'ala punya ilmu apa? Meliputi segala-galanya. Itu nak kena faham bahasa Arabnya, ya. Okey. Katanya, ujibu da'watad da'i izada'an. Aku perkenankan seruan orang yang menyeru apabila telah menyeru ia akan daku. Mana Allah perkenankan siapa menyeru dia. Tapi syaratnya, fal yastajibuli, maka hendaklah mereka perkenankan bagiku, wal yu'minu bi, dan hendaklah mereka beriman denganku, la'allahum yarsudun, mudah-mudahan mereka terpimpin. Makna perkenankan di sini ialah memperkenankan seruan Allah dengan mentaati. Ya, makna beriman, makna kekalkan dalam keimanan, terus jangan putuskan, ya, keimanan. Ya. Saya bacakan hadis-hadis yang berkaitan dengan Allah perkenankan. Ya, diperkenankan kami hadis Imam Malik riwayat dari Abu Hurairah. Ya. Imam Malik meriwayatkan, katanya, yustajabu li ahadikum malam ya'jal yaqulu da'watu falam yustajab li. Maksudnya, ya, akan dikabulkan atau diperkenankan doa salah seorang di antara kamu selama tidak ia minta tergesa-gesa atau minta dipercepatkan. Ya. Mengatakan, ya, aku sudah berdoa, katanya,
tapi tidak dikabulkan. Aku dah banyak doa tapi tak kabul, tak payahlah doa. Ya. Selagi dia tidak mengatakan demikian, ya. Ataupun doa yang tidak diperkenankan, ya, doa yang dikatakan tidak ada keyakinan. Contohnya ucapan kita berdoa, ya Allah, kalau engkau nak perkenankan, perkenankanlah. Kalau tidak, tak mengapalah. Ya. Ini juga doa yang bukan doa mustajab atau diperkenankan. Jangan berdoa demikian. Ya. Baik benar hamba ni. Perkenankan boleh, tak diperkenankan pun tak apa. Ya. Jangan doa doa yang tidak ada harapan katanya. Ya. Ya. Baik, saya bacakan hadis sahih Muslim, ya, untuk ingatan. Doa seorang hamba, mana sentiasalah katanya diperkenankan, ya, doa seorang hamba itu selama tidak ia berdoa untuk perbuatan dosa atau memutuskan silaturahim. Ya. Mana kalau berdoa untuk minta supaya putuskan silaturahim, itu tidak diperkenankan, ya. Ataupun doa berbentuk doa, ya, untuk melakukan buat dosa, ya, itu juga tidak diperkenankan, ya. Dan diterangkan ada tiga manusia, ya, yang dikatakan diperkenankan atau mustajab doanya. Ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, ya, dan Sunan Tirmizi dan Nasai dan Ibnu Majah. Menerangkan katanya Abu Hurairah berkata, bersabda Rasulullah SAW, katanya salah satu la turaddu da'watuhum, ya, ada tiga, ya, yang tidak akan ditolak doanya, yaitu al-imamu adil, penguasa yang adil, ya, kemudian wasaim hatta yuftir, dan orang yang berpuasa sehingga berbuka. Kalau dia tengah berpuasa, dia berdoa sebelum dia berbuka, itu adalah mustajab. Wa da'watul mazlum yarfa'uha Allahu zuna ghamam yaumil qiyamah. Dan, ya, Allah menaikkan pula, ya, doa orang yang dizalimi tanpa dihalangi oleh naungan awan, ya, pada hari kiamat. Ya, ini nak menunjukkan bahawa doa-doa mustajab, ya, yang diperkenankan oleh Allah Ta'ala. Jadi kita jangan berdoa, ya, dengan doa yang minta supaya diputuskan hubungan silaturahim, ataupun doa-doa yang membawa kepada, ya, melakukan dosa, ya. Doa orang yang sakit, ya. Selama maknanya doa yang baik diperkenankan, ya, Allah perkenankan selagi dia tidak tergesa-gesa. Tak termasuk dalam golongan orang tiga tadi. Yang tiga, orang teraniaya. Orang sakit tak masuk. Tak masuk dalam sinilah yang tiga tadi. Yang masuk dalam tiga tu imam yang adil, orang yang puasa, dan ketiga orang yang dizalimi, orang yang dianiaya. Musafir. Musafir juga doa mustajab, ya. Juga orang musafir tu doa yang mustajab juga. Sebab itu kalau musafir jangan lupa berdoa, ya. Itu juga mustajab, ya. Doa, ya, dikatakan, ya, kunut nazilah, ya, kunut nazilah, ya. Ya, insya-Allah lah, maknanya ramai-ramai yang berdoa tu adalah yang Tuhan perkenankan, ya. Itu kunut nazilah tu memang doa mengutuk. Nabi ada lakukan, ya, doa mengutuk, mana doa orang yang teraniaya. Kan, doa orang yang teraniaya, ya. Tapi Allah ada tegur kan? Allah ada tegur Nabi buat amalan ni kan? Ya. Maknanya ada dibolehkan, mana Nabi pernah lakukan, ya. Dibolehkanlah, ya.
Kalau kita, itu maknanya doa orang yang teraniaya. Ya, kalau doa orang yang teraniaya, kita boleh berdoa lah. Ya. Jalan kita, senjata kita ialah doa. Ya. Dizalimi. Ya. Kita mendoakan saudara kita yang dizalimi. Ya. Baik, ya. Di sini Allah perkenankan doa orang yang menyeru apabila dia menyeru kepadaku. Ya. Baik, ya. Kadang, ya, kita berdoa, ya, doa kita, ya, tidak diperkenankan. Sebenarnya diperkenankan. Ya, sebab itu Allah dalam satu hadis lain diterangkan, Allah perkenankan dengan tiga macam, ya, tiga bentuk. Pertama, dipercepatkan. Kedua, dilambatkan. Ketiga, ditangguhkan. Doa kita ni semua diperkenankan. Ya. Ud'uni astajib lakum. Ya, serulah aku perkenankan seruan kamu. Mana Allah perkenankan seruan kita, doa kita. Ya. Nah, ayat ni, aku perkenankan seruan orang yang menyeru apabila ia menyeru akan aku. Kan? Ayat ni. Perkenankan. Jadi pertama dia apa? Cepatkan. Kedua, lambat. Ketiga, tangguhkan. Kalau bagi kita, apa yang kita nak antara tiga ni? Cepatkan. Tadi jumpa tak hadis yang saya dibaca tadi? Selama dia tidak minta tergesa-gesa. Ya, tidak tergesa-gesa. Jadi, ya, agak-agak mana yang baik? Ya? Dilambatkan, ya. Mengikut hadis yang diterangkan dicepatkan ni, Allah berkata kepada malaikat, ya, wahai malaikat, berilah kepada hamba-Ku. Yang nak minta cepat tu, berilah kepada hamba-Ku, sebab hamba-Ku mengharapkan benda-Ku, bukan mengharapkan aku. Nampak tak? Kita nak mengharapkan redha Tuhan. Ya, tapi kita yang Allah suka, kita mengharapkan redha dia. Tapi kita ni harapkan benda Allah sahaja. Ya. Tak ada keredaan. Itu percepatkan. Yang dilambatkan tu, ya, Allah suka hamba-Nya mengulang-ulangkan doanya. Itu yang Allah suka, yang dilambatkan tu. Yang ditangguhkan, itu adalah hikmah Allah tangguhkan buat kita, untuk kebaikan kita juga. Ya. Dulu berdoa, ya, doanya, ya, mintalah dijodohkan dengan si fulan tu. Ya. Rupanya bila dah, ya, tak ada jodoh pula dengan si fulan tu, ya, ganti orang lain. Rupanya si fulan tu penyamun tarbus. Ya. Adalah hikmahnya Tuhan palingkan. Ya, itu dikatakan kadang ditangguhkan hingga hari kiamat. Di dunia tak dapat. Ya, di akhirat kita dapat. Macam itulah. Ya. Tak ada yang ditolak. Tak ada doa yang ditolak. Yang ditolak yang tadi itulah. Kalau doa tadi, ya, minta supaya, ya Allah suruh putuskan silaturahim, itu ditolak lah. Ya, doa-doa macam tu. Jadi kita kena yakin. Baik, dalam ayat ini boleh kita buat satu kiasan, ya. Bersatu kiasan. Seseorang, ya, seseorang ni dia tidur di tepi bank. Tidur ni tepi bank. Bank kan banyak duit. Ya, tapi kesian dia tidur, tak bertilam. Ya, berbantal dengan bantal kertas contohnya kan, dengan surat khabar, ya. Jadi dia miskin sangat, tapi dia sebelah bank. Ya, bank kan banyak duit. Ya, kenapa dia tak boleh dapat duit? Sebab dia tidur tepi duit, tepi bank. Ya. Tapi tak dapat duit tadi. Tapi orang ni pula tak ada tidur kat bank pun. Tak tahu daripada mana datangnya, jauh-jauh parking, cucuk cancat dah keluar duit, pum keluar. Ya, banyak duit keluar. Padahal tak tahu mana datangnya. Ya, yang dia ni hari-hari tidur kat bank, tak boleh keluarkan duit dalam bank tu. Ya, agak-agak apa masalahnya? Ya. Kenapa dia tak dapat nak tak dapat dari tak dapat nak keluarkan duit tadi?
Ya. Ya. Yang jauh-jauh tadi senang pula dikeluarkan duit, berkepul-kepul duit keluar. Ya. Ya. Jadi di sinilah yang dikatakan hubungan apa? Hubungan. Walaupun dia tidur tepi bank, tapi dia tidak ada hubungan dengan bank tadi. Walaupun dia daripada luar negara jauh datangnya sekalipun, tapi dia ada hubungan. Dia dapat keluarkan duit tadi. Samalah dengan kita. Kalau kita tak ada hubungan dengan Allah Ta'ala, tak ada hubungan iman, macam mana nak sampai doa kepada kita? Sebab itu Allah katakan syaratnya falyastajibuli wal yu'minu bi. Hendaklah mereka perkenankan bagiku, iaitu dengan menyahut seruanku dengan mentaati. Yang kedua dengan beriman, kekalkan iman itu. Itulah hubungan. Iman itulah yang Allah perkenankan. Sebab kita ada hubungan apa? Iman. Orang kafir tidak diperkenankan sebab tak ada hubungan apa? Iman. Ya, samalah dengan tadi contoh misalan, ya. Faham tak? Kafir pun percaya juga dengan Allah. Ya, tapi dia sekutukan Allah. Dia sekutukan Allah, ya. Kalau kita berdoa ya Allah, ya Rasulullah, ya selalu berdoa kan, itu juga sekutukan Allah, ya. Jangan samakan Allah dengan Rasul. Berdoa ya Allah saja, jangan ya Rasulullah, ya. Sebab Rasul hamba, ya, Allah pencipta, ya. Okey, boleh habiskan tak 187 ni? Boleh, ya? Okey. Uhillah, telah dihalalkan ia, lakum, bagi kamu, lailah, malam, asyam, puasa, rafas, bercampur, ya, ila, kepada, nisaikum, isteri-isteri kamu, hunna, mereka, libas, pakaian, lakum, bagi kamu. Wa antum, dan kamu, libas, pakaian, lahunna, bagi mereka. Alimallah, telah mengetahui oleh Allah, annakum, bahwasanya kamu, kuntum, adalah kamu, tahtanuna, kamu mengkhianati, anfusakum, akan diri-diri kamu, fataba, maka telah bertaubat, maka telah menerima taubat ia, maka telah menerima taubat ia. Nak kenal menerima tu, kalau ada Allah, depan ni ada Allah, taba Allah, nampak alaikum tu, ya. Jadi kita kena terjemahkan telah menerima taubat ia. Alaikum, atas kamu, wa'afa, dan telah memaafkan ia dari kamu, ankum tu. Fal'an, maka sekarang, basyiruhunna, campurilah olehmu akan mereka, wabtahu, dan tuntutlah olehmu apa yang kataba, telah menentukan ia, Allahu,
oleh Allah lakum bagi kamu. Wakulu dan makanlah olehmu, washrobu dan minumlah olehmu, hatta sehingga yatabayyana ia nyata lakum bagi kamu al-khaytul abiyad benang putih. Abiyad tu putih. Minal khaytil aswad daripada benang hitam. Aswad hitam. Minal fajri daripada fajar. Summa kemudian atimu sempurnakanlah olehmu asyam akan puasa ilal lail sehingga malam. Wala tubashiruhunna dan janganlah kamu campuri akan mereka. Wa antum walhal kamu, waktu terjemahkan walhal ya. Walhal kamu akifuna orang-orang yang beriktikaf. Orang-orang yang beriktikaf fil masajid dalam masjid-masjid. Tilka itu hududullah batas-batas Allah. Batas-batas Allah. Fala takrobuha maka janganlah kamu hampiri akannya. Tak boleh terusnya akannya, kena tambahkan. Kadzalika seperti itulah. Cuba jangan tukar-tukar, jumpa kadzalika seperti itulah. Asyik tukar ya. Nah, tiru yang ada ni. InsyaAllah tak payah nak rabu-rabu lagi ya. Nah, yubayyinu ia terangkan Allahu oleh Allah ayatihi akan ayat-ayatnya linnas bagi manusia la'allahum mudah-mudahan mereka yattaqun mereka bertakwa. Baik, untuk akan datang ya, catat sampai ayat 192 192 ya. Catat tandakan ya. Untuk akan datang buat terjemahan sampai 192. Fa innallaha ghafurur rahim. Fa innallaha ghafurur rahim. Maka sesungguhnya Allah amat pengampun. Amat ya. Kalau tak ada alif, alif lam amat. Amat pengampun lagi amat penyayang. Okey, dengar ringkas saya tafsirkan ayat yang terjemah tadi ya. Uhilla lakum lailatus syamir rafasu ila nisaikum. Telah dihalalkan ia bagi kamu malam puasa bercampur kepada isteri-isteri kamu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mereka adalah pakaian bagi kamu dan kamu pakaian bagi mereka. Ini dikatakan bahasa kias. Ya, dalam Quran dia bahasa mencarut, dia tak gunakan bahasa kasar atau bahasa yang betul-betul bentuk mencarut, tak. Dia gunakan bahasa kias, cantik bahasanya. Ya, walaupun yang dimasukkan jima, ya, tapi digunakan bahasa rofas, ya, dengan bahasa bercampur, ya. Padahal yang masukkan itu ialah jima, ya. Tapi itulah bahasa Quran cantik, ya, dengan bahasa kias. Sebab itu kita kena faham, ya.
Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum. Ya, telah mengetahui oleh Allah bahwasanya kamu adalah kamu mengkhianati akan diri-diri kamu. Fataba alaikum wa afa ankum, maka telah menerima taubat ia atas kamu dan telah memaafkan ia dari kamu. Kisahnya macam mana? Kisahnya para sahabat dulu bila masuk bulan Ramadan nak menjaga kesucian Ramadan tadi, maka dia pun tak baliklah ke rumah. Contohnya, dia nak menjaga kesucian diri, jadi dia tinggalkanlah isteri-isteri di rumah. Ya. Nak menjaga kesucian diri. Rupanya, ya, cara demikian itu, perbuatan itu mengkhianati diri sendiri, tak ada hukum. Sebenarnya malam hari boleh bercampur dengan isteri, yang tak boleh pada siang hari, ya. Tapi mereka nak jaga kesucian, jaga siang malam. Itu namanya mengkhianati diri sendiri. Tapi setelah turun ayat ini, ya, Allah pun telah menerima taubatnya dan telah memaafkan perbuatan itu, ya. Fal'ana basyiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Maka sekarang campurilah olehmu akan mereka dan tuntutlah olehmu apa yang telah ia tentukan oleh Allah bagi kamu. Ya, mana dihalalkan bagi kamu suami isteri sebagaimana dihalalkan pada, ya, hari-hari lain, ya, pada malam hari, ya. Maknanya itulah, ya, bahasa kias dia Allah Taala berikan, ya. Jadi berarti dengan ini, ya, maka dihalalkanlah pada malam hari, ya, dan tidak dihalalkan pada siang hari. Wa kulu washrabu, dan minum dan makanlah olehmu dan minumlah olehmu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajri, sehingga ia nyata bagi kamu benang putih daripada benang hitam daripada fajar. Mana boleh makan, boleh minum, sehingga kamu boleh nampak benang putih, benang hitam. Dulu ada satu cerita, ya, zaman Nabi lah, ya. Zaman Nabi ni, ya, seorang sahabat ni, dia mentafsirkan ayat ini secara logik dia lah. Dia letakkan benang putih dengan benang hitam sebelah tempat tidur dia, ya. Selagi tak nampak benang putih benang hitam tu, dia pun kulu washrabu lah. Ya. Saya teringat orang tua tu dulu, makanlah, minumlah asal tak nampak bulu roma. Selagi belum nampak bulu roma, makanlah, minumlah, ada kan? Ya. Orang-orang tua dululah, ya. Yang ni pula apa? Benang putih dengan benang hitam, ya. Kena puan-puan punya bilik pukul 10 baru nampak cahaya matahari, ya. Macam mana nak nampak benang putih benang hitam tu? Bolehlah kulu washrabu sampai pukul 10, ya, 10 pagi, ya. Jadi maksudnya dia pun tak faham, ya. Rupanya maksudnya minal fajri, ya, itu tanda fajar. Bila ada benang putih rupanya di langit, bukan kita suruh letak benang putih benang hitam tu. Benang putih ni macam lain di langit tu, putih dan hitam, menunjukkan dah masuk fajar. Kalau kita kat sini mungkin tak apa nampak. Kalau mereka yang dekat padang pasir sana, ya, mereka boleh nampak cahaya tu, cahaya putih dengan cahaya hitam, antara putih dan hitam tu. Itu namanya fajar. Bila dah fajar, tak boleh makan dan minum lagi, ya. Summa atimus syam, kemudian sempurnakan olehmu akan puasa bila dah masuk fajar ilal lail, sehingga malam. Malam ni terbenam matahari. Wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid, dan jangan kamu hampiri, yang kamu campuri akan mereka, iaitu isteri-isteri, walhal kamu orang-orang yang beriktikaf dalam masjid. Salah satu sunnah Nabi SAW ialah iktikaf dalam masjid 10 hari Ramadan. Ya, kena faham, ya. Kita ni punya iktikaf lain sangat. Iktikaf kejap je masuk masjid, lepas tu balik kan. Ataupun malam tu iktikaf, lepas tu balik. Sebenarnya itu bukan sunnah Nabi. Sunnah Nabi 10 hari tak balik, berturut-turut, ya. Tak boleh mencampuri isteri. Kalau isteri tu datang, dia datang bawa makanan, bawa apa boleh, ya. Itu sahaja selama 10 hari, ya. Besok dah masuk je Syawal,
Dia boleh lepas maghrib solat dah boleh balik. Sekarang Ha. kita orang kunci-kunci. Kunci masjid. Ya. Jadi sebenarnya ada sunnah dia. Sunnah dia duduk berapa hari? 10 hari. Kalau perempuan-perempuan, ibu-ibu tunggal, ada kawan-kawan ke apa, ada grup dia, boleh juga dia buat iktikaf 10 hari. Kalau tak menimbulkan fitnah. Ya. Jadi 10 hari itu duduklah makan, minum dan sebagainya dalam masjid semua. Ya, ibadat-ibadat buatlah dalam masjid semua tu selama 10 hari. Dan diterangkan bahawa setelah Rasulullah wafat, ya, Rasulullah wafat, maka isteri-isterinya iktikaf dalam masjid. 10 hari itu setelah Rasul wafat. Ya, bila Rasul wafat, isteri-isterinya dia bersatu. Ya, tuan-tuan dah tak ada. Ya, dia bersatu, dia iktikaf. Ya. Macam mana apa? Kalau dia isteri berbeza nak masak di luar nak cari makan tu kan. Macam mana? Sebab kita tak ada keluar kan tak Maksudnya macam ni, si isteri. Si suami. Isteri tadi kalau Isteri nak iktikaf. Ni masak situ. Masak kat situ. Kalau sekarang ni zaman ada catering, baik catering je. Tak payah fikir panjang ya. Makan siap, minum siap, apa susah ya. Zaman sekarang ni. Tapi syaratnya kalau dipersetujui oleh pihak masjid satu, yang kedua dan tidak menimbulkan fitnah. Okey. Ini sunnah ni sebenarnya, tapi susah, kita jarang jumpa ya dilakukan di tempat kita ya. Mungkin ada di sekolah-sekolah pondok adalah. Masjid-masjid yang berada di sekolah-sekolah pondok mungkin ada buat ya. Yang malam tak balik. Siang malam tak balik. Itu malam ibadat. Pendek kata malam qadar tu jumpalah. Ada sekolah agama yang buat ustaz, tapi yang tak apa. Ya. Saya tak berapa tu. Itu saya kata tu. 30 orang dah masjid. Itu saya kata mungkin ada sekolah pondok ya. Atau sekolah agama tu yang dekat dengan masjid mungkin ada buat ya. Ini sebenarnya sunnahnya macam tu 10 hari, bukan sekejap je isyak tarawih habis. Itu iktikaf. Bukan tu ya. Tilka hududullah, itulah batas-batas Allah, fala taqrabuha, maka jangan kamu hampiri akannya. Kadzalika yubayyinullahu ayati linnasi la'allahum yattaqun. Seperti itulah ia terangkan oleh Allah akan ayat-ayatnya bagi manusia, mudah-mudahan mereka bertakwa. Maka bila ya ayat bab puasa akan datang dah lain pula ya. Baik, sebelum tutup kita baca hafalan ni, khuatir pula terlupa-lupa ni ya. Hafalan tu baca dulu. Huruf jazam mula-mula. Lam lamma sama-sama. Alam alamma, lam amar wa du'a, lam nahi wa du'a. Huruf jazam dan syarat in maman, mahma izma, ayyun mata, ayyana, aina, anna, aisuma, kaifama. Ya, huruf ya syarat yang lain iza, lau, laula, lauma, kullama, lama, amma. Huruf jar min ila, an ala, fi balam, ruba, kaf, wauta, muz, munzu, hatta. Huruf ataf waufa, summa, au am, imma, bala, lakin, hatta. Huruf nasab anlan, izan, kai, lam juhud, hatta, au, fa, waw. Huruf nasab yang lain likaila, likai, lian, lialla, alla. Kana dan saudara-saudaranya kana, amsa, asbaha, zolla, bata, soro, laisa, ma fatiha, ma bariha, ma infakka, madama, mazala, adha. Inna dan saudara-saudaranya inna, anna, lakinna, ka'anna, laita, la'alla. Baik ya. Kalau 1 bulan 4 minggu 4 kali baca, sekurang-kurangnya 4 kali baca. Ya. Ya. Baik, kita sudahi sama-sama dengan doa sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna
warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.